Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Alfa Alfin Kamilah binti Nasruddin ingin menerangkan tugasan 1 ELMK3103 yang bertajuk aspek amalan dan nilai yang menjadi amalan agama dan kepercayaan dalam kalangan masyarakat di Malaysia. Jadi pertama sekali saya akan menerangkan definisi agama dan kepercayaan. Agama yang pertama agama merujuk kepada satu sistem kepercayaan, amalan dan nilai yang berkaitan dengan konsep ketuhanan atau kuasa gaib yang menjadi panduan hidup individu dan masyarakat. Contohnya agama ni merangkumi ajaran suci, ritual, etika serta pandangan tentang kehidupan, kematian dan alam semesta. Contohnya, agama yang terdapat dalam negara kita seperti agama Islam, Kristian, Hindu dan Buddha. Seterusnya, kepercayaan. Kepercayaan pula merujuk kepada keyakinan atau penerimaan seseorang terhadap sesuatu perkara sebagai sesuatu yang benar sama ada berasaskan agama adat budaya atau pengalaman peribadi contohnya kepercayaan ni boleh bersifat individu atau uh, kolektif dan tidak semestinya berkait dengan sesuatu agama contohnya kepercayaan kepada kewujudan makhluk halus atau pantang larang dalam sesebuah kepercayaan Seterusnya, saya akan menerangkan definisi amalan dan nilai agama Amalan, amalan ni, amalan agama merujuk kepada segala perbuatan, tindakan atau upacara yang dilakukan oleh aa, penganut sesebuah agama aa, Itu adalah amalan, iaitu yang seba, sebahagian daripada kepercayaan dan pegangan mereka Contohnya amalan ini boleh merangkumi perkara seperti di agama Islam, solat, puasa, membayar zakat, bersedekah dan di agama lain contohnya macam menghadiri tempat ibadah, melakukan sembahyang dan membuat aktiviti aktiviti berkaitan keagamaan. Seterusnya nilai, nilai agama pula merujuk kepada prinsip ajaran atau panduan moral yang dibentuk berdasarkan kepercayaan agama. Contohnya, nilai ini menjadi pegangan hidup dalam membentuk sikap dan tingkah laku seseorang. Contoh seperti nilai kejujuran, nilai kasih sayang, hormat menghormati, kesederhanaan dan tolong menolong. Nilai ini semua sama dalam setiap agama punya nilai murni tetapi dalam yang berbezanya adalah amalan amalan dan cara dia mengamalkan nilai itu. seterusnya amalan dan nilai murni daripada perspektif setiap agama. Jadi saya akan terangkan setiap uh, amalan amalan dan nilai murni daripada setiap agama. Yang pertama adalah agama Islam. Islam ialah agama yang berasaskan keimanan kepada Allah Subhanahu dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai utusannya Ajaran Islam adalah berlandaskan al-Quran dan as-Sunnah. Contoh amalan yang dilakukan oleh uh, umat agama Islam menunaikan solat lima waktu, berpuasa di bulan Ramadan dan bersedekah. Jadi amalan ini bertujuan untuk melatih disiplin diri, menanamkan rasa syukur dan kehambaan kepada Allah. Zakat dan sedekah pula dapat membantu golongan yang memerlukan dan dapat memupuk rasa tanggungjawab aa, sosial. Seterusnya puasa di bulan Ramadan. Ni amalan ini adalah bertujuan untuk mengawal hawa nafsu, mendidik kesabaran dan merasai penderitaan orang yang kurang bernasib baik. Seterusnya majlis ilmu. Majlis ilmu ni dengan kita hadiri ceramah agama dapat menambah ilmu pengetahuan tentang agama Islam dan dapat memperbaiki akhlak kita. Kedua, uh, agama Kristian. Kristian ialah agama yang berasaskan kepercayaan kepada Tuhan yang Esa dan ajaran Yesus Kristus sebagai penyelamat. Kitab suci penganut Kristian uh, ialah Alkitab atau Bible dan ajarannya menekankan kasih sayang pengampunan dan keadilan. Jadi apakah contoh-contoh amalan yang dilaksadahkan oleh penganut agama Kristian? Yang pertama, mereka berdoa dan membaca Bible. Aa, berdoa ni untuk mendekatkan diri kepada Tuhan dan aa, mereka berdoa untuk mencari panduan hidup. Seterusnya dalam agama Kristian, penganutnya pergi ke gereja untuk melakukan ibadah yang dikenali sebagai misa atau kebaktian. Hari Ahad Uh, ialah hari yang paling penting bagi mereka kerana um, hari Ahad ni dianggap sebagai hari peringatan Hari peringatan kebangkitan Yesus selepas disalib uh, Tetapi setengah gereja juga mengadakan ibadah pada hari Sabtu atau pada hari-hari lain Untuk acara-acara tertentu lah, acara ibadah seperti kelas agama atau perayaan khas Dan doa bersama Seterusnya yang ketiga amalan dalam agama Buddha. Definisi, Buddha ialah agama yang diasaskan oleh Siddhartha Gautama, Buddha yang menekankan pencapaian pencerahan melalui pengawalan diri, meditasi dan amalan moral. Ajaran utamanya ialah empat kebenaran mulia dan jalan lapan lapis. Contoh amalan yang di dilaksanakan oleh umat agama Buddha ialah meditasi dan pemusatan fikiran. Tujuan meditasi ini untuk melatih ketenangan fikiran dan dapat uh, mengawal emosi. Seterusnya, um, mereka juga menjaga lima pantang larang iaitu Pancasila, iaitu tidak membunuh, tidak mencuri, tidak berbohong, tidak berzina dan tidak mengambil minuman yang memabukkan. Seterusnya, mereka juga merayakan Hari Wesak iaitu hari yang mengingati kelahiran, pencerahan dan kematian Siddhartha Gautama Buddha. Seterusnya, amalan agama Hindu. Hindu ialah agama yang berasaskan kitab suci, Veda dan mempercayai konsep Dharma iaitu kewajipan hidup dan karma hukum sebab akibat dan moksa iaitu kebebasan daripada kelahiran semula Contoh amalan yang dilakukan oleh umat aa, agama Hindu ni seperti puja puja ni adalah sembahyang iaitu berdoa kepada dewa dewi bagi memohon keberkatan dan perlindungan Yang kedua menjaga kesucian diri mereka perlu berpakaian sopan Menjaga tutup kata dan tingkah laku Seterusnya, agama Hindu juga Mengamalkan berpuasa Contohnya Berpuasa ni dapat membersihkan jiwa Dan melatih pengawalan diri Iaitu dapat mengawal nafsu Dan akhir, akhir sekali Agama Hindu juga Meraikan perayaan di Fawali Iaitu melambangkan kemenangan Kebaikan ke atas kejahatan jadi amalan agama Hindu terdapat uh, empat yang utama dan mereka melakukan sembahyang bagi memohon keberkatan. Yang terakhir sekali ialah amalan agama Sikhism. Jadi kita akan lihat apakah amalan-amalan yang dilakukan oleh umat agama Sikh ni. Jadi Sikhism ialah agama yang diasaskan oleh Guru Nanak dan sembilan guru berikutnya. Agama ini menekankan keesaan kepada Tuhan, kesemarataan, manusia dan kehidupan yang berlandaskan kebenaran serta khidmat kepada masyarakat. Kitab suci ialah uh, Guru grand Sahib. Ha, jadi amalan-amalan yang dilakukan oleh mereka ialah seva iaitu khidmat sukarela. Berkhidmat tanpa mengharapkan balasan seperti menyediakan makanan di Gurdwara. Terusnya berdoa dan membaca membaca guru Grand Sahib iaitu um, dari berdoa ni dapat memperkukuh iman dan mencari panduan hidup. Seterusnya mereka juga melakukan amalan kes iaitu tidak memotong rambut. Jadi Aa, tidak motor rambut ni bertujuan untuk sebagai simbol Simbol penghormatan kepada ciptaan Tuhan Seterusnya kita akan mengupas nilai-nilai murni Daripada perspektif setiap agama Maksudnya aa, nilai murni dari pandangan setiap agama Ialah berbeza tetapi aa, nilainya sama Contohnya saya ambil nilai ikhlas jadi dalam Islam ikhlas ni membawa maksud aa, melakukan sesuatu tanpa mengharapkan balasan Iaitu niat kerana Allah Ta'ala Dalam surah Az-Zumar iaitu Katakanlah wahai Muhammad sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah Dengan penuh keikhlasan kepadanya dalam menjalankan aa, agama Maksud ayat di sini ialah aa, Allah memerintah Nabi Muhammad Uh, supaya umatnya menyembah Allah ni dengan penuh ikhlas dan tanpa mengharapkan uh, pujian atau mengharapkan uh, balasan selain niat kerana Allah. Seterusnya dalam agama Kristian uh, mereka menganggap ikhlas ni adalah nilai mengampuni dengan sepenuh hati. Kristian menekankan pengangguran pengampunan yang tulus walaupun terhadap musuh. Petikan Alkitab ayatnya, tetapi jika engkau memberi sedekah, janganlah diketahui tangan kirimu apa yang diperbuat dengan tangan kananmu. Terusnya dalam agama Buddha, uh, dalam agama ini ikhlas ni memberi dan berbuat baik. Contohnya uh, dalam agama Buddha, dana iaitu pemberian penganut mereka diajar untuk memberi dengan hati yang ikhlas tanpa mengharapkan ganjaran contohnya memberi makanan kepada sami buddha atau membantu orang lain dengan niat yang ikhlas bukan semata-mata mengharapkan balasan atau ganjaran daripada manusia seterusnya nilai ikhlas dalam perspektif agama Hindu dalam perspektif agama Hindu ikhlas ni aa, dalam dharma dan pelayanan iaitu seva khidmat bakti jadi penganut aa, agama Hindu ni diajar untuk berkhidmat kepada masyarakat atau keluarga dengan niat murni iaitu dianggap sebagai satu bentuk ibadahlah kepada Tuhan contohnya penganut Hindu ni membantu orang yang memerlukan tanpa mengharapkan balasan Melayani ibu bapa dan menjaga kebajikan keluarga. Seterusnya nilai ikhlas dalam pandangan agama Sikhism. Aa, ikhlas dalam khidmat kepada masyarakat. Aa, dia fokuskan kepada masyarakat. Kalau Hindu aa, khidmat kepada masyarakat dan keluarga. Kalau Sikhism kepada masyarakat. Contohnya Seva sama juga seperti Hindu. Dia khidmat sukarela. Iaitu melakukan Kerja-kerja amal dan perkhidmatan kepada orang lain secara ikhlas Contohnya, aa, penganut Sikh ini menyediakan makanan secara percuma Di gudwara iaitu lang langa kepada semua orang Tanpa mengira agama atau bangsa Seterusnya, saya akan mengupas aa, nilai murni kasih sayang Dari Perspektif atau dari pandangan setiap agama Yang pertama dalam agama Islam Kasih sayang atau rahmah adalah sifat yang amat dipuji Allah SWT sendiri maha penyayang Iaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim Dan umat Islam digalakkan berkasih sayang sesama manusia Tanpa mengira agama dan bangsa Hadis Rasulullah menyebut tidak sempurna iman seseorang itu sehingga dia mengasihi saudaranya sebagaimana dia mengasihi dirinya sendiri. Jadi agama Islam sangat menekankan aa, kasih sayang. Bukan sahaja berkasih sayang terhadap aa, umat mereka sendiri tetapi aa, berkasih sayang dengan semua manusia tanpa memandang agama dan bangsa seseorang. Seterusnya dalam nilai murni kasih sayang agama Kristian kasih dalam ajaran Kristian sangat ditekankan terutamanya kasih kepada Tuhan dan sesama manusia dalam Injil Yohanes Yesus Kristus bersabda aku memberikan perintah baru kepadamu iaitu supaya kamu saling mengasihi sama seperti aku telah mengasihi kamu Nilai kasih sayang dari perspektif Buddha pula dalam ajaran Buddha kasih sayang dikenali sebagai metta iaitu cinta kasih tanpa syarat. Kasih sayang yang sejati ialah mendoakan kebahagiaan untuk semua makhluk seperti yang diajar dalam Metta Sutta yang berbunyi semoga semua makhluk berbahagia dan bebas daripada penderitaan. Seterusnya nilai murni iaitu nilai kasih sayang daripada perspektif setiap agama. Daripada perspektif agama Hindu. Dalam agama Hindu kasih sayang dikenali sebagai prema yang merujuk kepada cinta suci yang murni. Kitab Bhagavad Gita menekankan pentingnya kasih kepada semua makhluk. Aa uh, terdapat ayat daripada Bhagavad Gita iaitu dia yang tidak membenci makhluk lain yang penuh dengan kasih sayang, belas kasihan dan bebas daripada rasa ego adalah yang paling dikasihi oleh Tuhan. Terusnya dalam agama Sikhism, uh, kasih sayang dilihat sebagai jalan untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Guru Grand Sahib juga mengajarkan bahawa kasih kepada manusia adalah cerminan kasih kepada Tuhan Itu di mana ada kasih di situ ada Tuhan Jadi kesimpulannya walaupun berasal dari latar belakang agama yang berbeza Semua agama mengajarkan uh, bahawa kasih sayang akan membawa kepada keharmonian dan kejujuran Jadinya um, nilai ini menjadi landasan kukuh untuk membentuk masyarakat yang aman dan harmoni dan selaras dengan konsep madani iaitu ihsan. Baiklah, kita beralih kepada kepercayaan. Jadi, terdapat empat kepercayaan yang akan dibincangkan selepas ini. Antaranya, kepercayaan konfusianis, kepercayaan tauzem, kepercayaan animisme dan kepercayaan natif. Baiklah aa, amalan dan nilai murni yang pertama yang kita akan bincangkan ialah aa, kepercayaan Konfusianisme. Definisi Konfusianisme ialah sistem falsafah dan etika yang diasaskan oleh Konfusius, iaitu Konzi di China sekitar abad kelima sebelum Masihi. Konfusian Confucius ni menekankan nilai moral seperti kesopanan, hormat kepada ibu bapa, kesetiaan, keharmonian sosial dan tanggungjawab individu terhadap keluarga serta masyarakat. Jadi prinsip utama Confucius ni untuk mewujudkan keseimbangan dalam hubungan manusia melalui kesusilaan atau yang dinamakan li dan kebajikan ren. Jadi contoh amalan yang dilakukan oleh uh, kepercayaan Confucius ni uh, Ialah filial piety iaitu kesetiaan kepada ibu bapa dan keluarga Dalam Confucius ni konsep xiao atau kesetiaan uh, kepada ibu bapa Adalah nilai yang sangat dijunjung tinggi Anak-anak sangat uh, bertanggungjawab untuk menjaga ibu bapa mereka dan memperingati mereka selepas meninggal dunia. Contohnya amalan menyembah nenek moyang aa, dilakukan untuk menunjukkan penghormatan kepada generasi terdahulu. Dengan macam mana? Dengan menyediakan makanan, membakar colok dan melakukan ritual tertentu. Kedua, kepercayaan tawzum. Tawzum ni ialah tradisi spiritual dan falsafah yang berangkat Umbi di China uh, Diasaskan oleh Laozi Melalui karya klasik Tao Te Ching Tao Zim uh, Dia berfokuskan kepada konsep Tao Iaitu jalan atau laluan Semula jadi Jadi apakah amalan yang dilakukan oleh Kepercayaan Tao Zim uh, Pertama mereka mengharmonikan Diri dengan alam semula jadi Tao Zim sangat menekankan Konsep Wu Wei iaitu hidup Selaras dengan aliran semula jadi Tanpa paksaan Contohnya pengamal Taozem ni sering melakukan meditasi atau latihan pernafasan seperti Qigong atau Tai Chi iaitu untuk mencapai keseimbangan tenaga si dalam tubuh dan persekitaran. Jadi mereka sangat menekankan hidup dengan alam semula jadi iaitu mereka melakukan meditasi atau latihan pernafasan ketiga kepercayaan uh, animisma definisi animisma mempercayai bahawa setiap benda di bumi ini seperti kawasan tertentu seperti gua pokok atau batu besar mempunyai semangat uh, semangat ni mesti dihormati supaya semangat tersebut tidak mengganggu manusia jadi malah membantu manusia ni dari uh, roh jahat dan juga dalam kehidupan seharian mereka Contoh amalan kepercayaan animisma aa, Mereka membuat aa, Melakukan pemujaan semangat alam Atau dinamakan spirit worship Dalam kepercayaan animisma Setiap unsur alam seperti pokok, sungai, batu dan gunung Dipercayai mempunyai roh atau semangat aa, Sebagai contoh masyarakat aa, orang asli di Malaysia Seperti suku Semai dan Temia Dia menjalankan upacara memohon izin Sebelum memasuki hutan dan atau menebang pokok. Seterusnya, kepercayaan natif. Kepercayaan natif ialah sistem kepercayaan tradisional yang diamalkan oleh masyarakat pribumi atau kaum asli di sesebuah kawasan. Jadi, kepercayaan ini biasanya merangkumi kepada kepercayaan roh nenek moyang kuasa alam semula jadi dan amalan ritual yang diwarisi secara turun temurun. Jadi apakah kepercayaan natif ni? Apakah amalan yang dilakukan? Aa, yang pertama ritual penyembuhan tradisional. Kepercayaan natif sering merangkumi amalan penyembuhan yang melibatkan dukun atau pawang. Sebagai contoh, masyarakat Iban di Sarawak mengadakan upacara pelian iaitu ritual Penyembuhan yang melibatkan jampi, tarian dan penggunaan tumbuhan herba untuk berkomunikasi dengan roh nenek moyang aa, atau dia berkomunikasi dengan aa, semangat penjaga untuk menyembuhkan penyakit. Jadi aa, kepercayaan natif ni banyak diamalkan oleh masyarakat aa, di Malaysia lah yang kaum asli di, aa, di Sarawak atau di Sabah. Jadi seterusnya kita akan kaitkan uh, amalan dan nilai agama ni dalam bidang keguruan uh, yang bertajuk pengaplikasian amalan dan nilai dalam bidang keguruan. Pengetahuan keguruan memainkan peranan penting dalam memupuk amalan dan nilai agama serta kepercayaan dalam masyarakat di Malaysia yang berbilang uh, kaum dan agama. Guru bukan sahaja menyampaikan ilmu akademik tetapi juga bertindak sebagai pembimbing dalam membentuk sasiah dan moral seseorang pelajar. Jadi yang pertama, guru boleh mengintegrasi nilai-nilai ini dalam pengajaran. dalam konteks subjek seperti bahasa Melayu, sejarah dan pendidikan moral, guru boleh menyelitkan kisah-kisah teladan atau nilai murni berkaitan agama dan kepercayaan. Maksudnya, Uh, guru sangat menekankan nilai sejagat seperti kasih sayang dan tolong-menolong yang selari dengan ajaran agama. Jadi, apakah kesan yang uh, murid dapat? Murid akan uh, dapat membentuk sikap hormat-menghormati terhadap kepercayaan dan budaya-budaya lain. Seterusnya memupuk perpaduan dalam kalangan uh, murid berbilang kaum. Jadi sebagai guru boleh mengaplikasikan nilai-nilai uh, murni ini dalam pengajaran uh, dan pe pembelajaran. Ya, apa? Eh, Safi. Apa, apa khabar? Eh, sihat. Ustaz tahu tak semalam uh, apa tu? Rumah Lim tu kena banjir. Huh? Jumanji? Haa -ha. Malam ke? Haa dekat Jio Baru tu Tampoi oh, area Kat Tampoi? banjir ha. uh. Jumanji rumah dia Masa kita kena buat apa ni? Ha, nanti Pak Bicadam kita orang pergi bersihkan rumah dia pukul Dalam pukul 6 boleh? Ha, boleh? Ha. Jom kita bersihkan tolong lim Okey. Okey. jom, Alfa Nanti kita call Pak Bicadam eh Okey. boleh okay. Yang kedua, Guru boleh mengaplikasikan aktiviti kurikulum ni dengan berfokuskan nilai-nilai murni. Contohnya program kerohanian. Guru boleh mengadakan sesi tazkirah, ceramah agama atau bengkel aa, nilai moral untuk semua pelajar. Terusnya guru boleh melakukan aa, projek khidmat masyarakat. Contoh menggalakkan pelajar menyertai aktiviti gotong-royong atau lawatan ke rumah kebajikan seperti di rumah anak yatim atau rumah orang tua yang di mana mereka dapat mempraktikkan nilai murni seperti empati dan simpati kepada orang yang lebih memerlukan. Jadi kesannya murid ni dapat diberikan pengalaman langsung dalam mempraktikkan nilai-nilai seperti empati dan tanggungjawab sosial. Yang ketiga, guru boleh mengaplikasikan amalan dan nilai murni ini dalam aktiviti pembelajaran interaktif. Contohnya seperti cerita dan lakonan. Guru boleh gunakan kaedah bercerita atau lakonan untuk menyampaikan mesej moral yang bersumberkan nilai-nilai agama yang ada di Malaysia. Seterusnya, permainan kuis dan lagu. Contoh, guru boleh mencipta permainan pendidikan yang menguji pemahaman tentang nilai-nilai agama dan moral. Contoh, contoh lagu nilai murni terdapat pautan yang saya sediakan di bawah. Terusnya, guru boleh melaksanakan pembelajaran berasaskan projek atau PBL yang mempunyai kepelbagaian budaya lah di Malaysia. Contoh minta pelajar membuat kajian atau persembahan tentang amalan keagamaan pelbagai kaum di Malaysia untuk uh, menanamkan rasa hormat dan kefahaman terhadap kepercayaan-kepercayaan lain. Seterusnya uh, guru boleh menggalakkan uh, murid melakukan projek nilai hidup. Nilai hidup ni seperti menghasilkan uh, jurnal nilai murni di mana mereka boleh merekod amalan harian yang mereka lakukan di rumah uh, dan um, dapat mengenal agama-agama dan kaum yang ada di Malaysia. Jadi kita telah berada dalam penghujung aa, penghujung cerita dan rumusan aa, jadi pengetahuan keguruan sangat memainkan peranan penting dalam memupuk amalan dan nilai agama serta kepercayaan dalam masyarakat Malaysia yang berbilang kaum. Jadi pembinaan persekitaran sekolah yang harmoni, penggunaan aktiviti pembelajaran yang interaktif serta galakan kepada sesi refleksi diri dapat membantu memperkukuhkan amalan dan nilai-nilai murni dalam diri pelajar. Kesannya pelajar bukan sahaja cemerlang dalam aspek akademik tetapi uh, cemerlang juga dalam sasiah iaitu sasaran yang terpujilah seperti sikap hormat, toleransi dan empati yang menjadi asas kepada keharmonian masyarakat majmuk di Malaysia. Melalui bimbingan guru yang berilmu dan berwibawa, nilai-nilai agama dan kepercayaan dapat disemai dalam diri setiap pelajar. Maka guru perlulah memainkan peranan yang sangat progresif dan aktif dalam memupuk nilai murni dalam kalangan pelajar. Sekian terima kasih. Itu sahaja dari saya. Assalamualaikum.